Hello. Selamat datang ke podcast kami Be Real, Let's Talk. Okay, saya Nur. Dan saya Fatah. Dan saya Ridzuan. Okay, alright. Nari ada lagi apa? Ada lagi apa topik? Ada. Ada Yep. Tak habis-habis Tak ada topik nak berbual apa Ya, ada. Ada tak podcast orang senyap ni tengok? Tak ada. Itu kau jalan sendiri, aku malah alih. Ada lah, mesti adanya podcast tu. Tapi dia tak upload je. Betul lah, nak upload apa benda. Dia upload, dia tengok megabyte yang file Zero KB. Tak boleh lah. Tetap dia flow apa. Ada juga. Video, of course. Ada juga. Tapi Okay. yalah, orang sign language ke apa kan. Astaghfirullahalazim. Siapa nak tengok Syah? Siapa nak pergi dengar? Habis? Alah. Ni Fatah punya kau bukan aku Betul. Apa kau? Tak ada apa. Okay Ustaz, Yep. So tadi apa cerita ada? Yep, the topic for today is about kita talk about marriage. When we talk about marriage, we talk about the whether our surrounding affects our marriage. And of course, soalan macam gini, the answer is straightforward. Yes, Han. Yes, of course, the surrounding affects your marriage. But what we want to talk about over here is boundaries. Macam what are the So apa? Boundaries in marriage. the boundaries in marriage. The boundaries of the surroundings towards your marriage. Yeah, it is the surroundings that have the boundaries Yeah, because you need to say That- properly, you know. that fuel up your marriage. Okay, Yeah. so okay, apa kau nak berbual? Yeah, correct. What are the factors that you will say? Sebab ada banyak benda where you can talk about over here, boundaries that can affect the marriage over here. Yeah, correct. Okay. So macam mana ni? Kau kasih konteks lah. Yep. Kan nak step ni gitu, lepas tu kita tak ni explanation. Dia tadi pagi kasih aku ni topik, aku terus alamak ni macam mana ni kan. Okay, try campak daun sikit. Siapa tahu maybe aku ready ke apa. Pagi bawa kasih expect kita faham. Bukan macam itu. Aku kalau cakap, aku emosi. Alamak, dia ni emotional. Aku emosi aku cakap. Tak apa, Aku try cari lagu sedih. Oh, tak ada. Aku belum upload lagu sedih. Alamak, problem lah dia ni. Ya. Meow. Aku this one is when I talk about lifestyle kita have talk about kita punya daily routine, kita usually at work. And we are at work, peer pressure, we see how people are being treated differently at home with their spouse and all. We tend to bring that back home and we try to have an expectation on our own spouse. And over here macam whether aku advocate macam every family nucleus you have a certain dynamics that you do it within yourself. Kau tak boleh put other people's marriage punya situation and bring them over to kau punya own marriage. And then this will cause a lot of apa tau, macam unhappiness within kau yourself. Kau tak take care of the boundaries of macam tak respect kau punya own sanity of your own between you and your husband or you and your wife. Macam itu. That is one. Second is this is a bit more macam to me lebih macam impact lah kan. Aku kalau dapat tahu lagi kalau kau tak jaga your boundaries between your another sex. So a guy with a girl with a guy, kau pergi lunch together and then Salah ke Ustaz? Lepas tu apa? Suak-suak apa? Tak salah apa Ustaz? macam Ni fatal lu. Ustaz nanti part kau nak advice baru kau tukarkan dia punya. Tak ada. Tak salah apa pergi makan kan. Lain kalau suap-suap. tak salah. Tak, kau boleh rasa kecil hati tu. Kau tak rasa kecil hati ke kalau isteri kau makan dengan pergi lunch dengan lelaki lain? Kan kau dah senyum. Jujur. Tak. Wah. Tak ah. Pasal kolik apa? Lain dah kau cakap dia pergi dinner 2 orang ke. Aku hantar spy. Aku tak oversensitive lah. Certain spouse will have this character. Macam to me, aku tak pergi makan dengan perempuan lain. Jadi bila aku tak makan perempuan lain, and bila yalah, kau tak buat, kau tak expect dia untuk buat sama and lah. even if dia
keluar pun kan, if it's within a group apa, okay aku understand that one. Tapi kalau berdua-duaan, apa cerita? Kan? And if I were to turn the table around, aku cakap, okay, kalau akulah yang bawa Macam lu happy tak happy, betul? Lu happy tak happy? Wait. Real, Patah dah jadi ni. On the Of way. course you won't be happy, right? So you don't do the same to another person lah, macam gitu. Ni boundaries yang gini can affect the whole happiness of your marriage, and it takes time to heal. Tapi what if both parties are okay? Okay, kalau both parties okay with it, okay lah. Kau nak buat macam mana kan? That's why ini perasaan ni dia will only exist if let's say you have that feeling. If you don't have the feeling, then tak ada apa-apa lah. Faham? Nothing. Kalau macam if you are okay with posting about your other spouse of dia tengah dekat atas katil ke apa, macam maksudnya macam dekat baring ke, terbaring kat sofa apa, you okay with posting that and you both okay with it, dia jadi okay. Tapi macam ada nucleus of the family, tak mahu ni aurat ber. Jaga lah ni, jangan kau tengok orang tengok kau atas lutut kau. Macam gini. And then it becomes an unspoken benda between husband and wife. Macam dia tengok macam, aku nak tengok je. Tengok macam mana kau push kau yourself. Ni kan nampak apa ni kau punya aurat kat sini. Nampak pun kau punya button tak? Kau tak button. Nampak Bukan aurat apa? nampak kau punya bulu apa macam gitu. So Bukan aurat. bukan aurat. Iyalah aku tak tahu. Bukan aurat. But when it comes to woman, Woman bulu. Apa woman berbulu? Got problem, bro. it comes to woman, of course kau your spouse. So, why kau tak jaga kat sini? Ni nampak lebih pada yang sepatutnya apa? Ada sepatutnya, ada tak sepatutnya. Oh, aku just nak test tengok kau tengok aku ke tidak. But a lot of other people have already watched you and become a topic that you can gaduh between one another and will affect your marriage. And plenty more that we can give a lot of other situation. Macam friends, whether once we are married, are we able to have other sex friends ke tidak? Macam another gender, we want to be friend with them. Okay, kau boleh friend, tapi but is it macam there's this term called macam best friends. My best friend is also another woman. What would your spouse think about it? What would my wife think about I having another woman best friend? Or what would your wife think about what would you think if dia ada macam best friend of a guy and then dia sembunyi belakang curtain, dia berbual kat telefon dengan ni, that this is between my best friend and me. What the hell? Macam dah ada tiba-tiba dah ada topik between kau dengan dia, habis aku apa? And belum lagi, if let's say we talk about time and all, ni aku campak banyak points tau over here tau. We talk points macam balik je, I nak main game dengan kawan I sekejap lah. So where's the boundaries between you? Even you are at home, but you are not there at home because you are playing game with friends. Sekarang nowadays very common, jumpa je macam satu game ke. Tapi memang itu benda pun aku pun guilty lah. Pasal bukan game lah, aku akan buka kerja aku dulu lah. But you know, when it comes to work, okay, you respect that because there is macam ni kerja aku ni, kita na source of living. Game is a leisure tau, no? Ya, cuma aku pun problem, work aku never stop. You see, so there are a lot of factors lah. So emotional kita pun nak kena tengok kan. Kalau kadang-kadang kita make expectation pun too high, so kita tengok mana salah lah. Macam game of course dia boleh control, tapi game pun addiction. Tapi kalau outside sources is mainly banyak. Kalau katanya aku pasal boundaries, noise. Itu main pada aku is problem. Jangan cerita. Kalau cerita luar, noise masuk, selamat. Itu yang Dini komen, Ditu komen. Habis lu pun ingat lu suara bagus apa. You mean the third party that comes into comment to comment on tu this? komen. Kadang-kadang cerita, kau tahu lah aku punya husband, kau tahu lah aku punya wife mak leceh. Siulah kalau aku punya husband macam gini, aku dah macam gini. Kau kalau aku punya wife gini, aku dah macam gini. Kalau kau ini aku. How can your husband do this? How can your wife do this? Konstruktif okey lah. Okey, sekarang dengar cerita, cari kau punya salah, cari dia punya salah, bilang advice, okey, then kau cari penyelesaian. So pada aku pun, kalau aku ada masalah apa, aku tak sembarang cerita.
Aku tahu siapa aku nak berbual. Okay, pasal aku tahu aku berbual dengan dia ni, dia mesti kasih aku advice yang proper. Tahu kan? Ni proper lah. Tu yang hikmah dia datang. Kalau kau berbual dengan any how, kau kat kerja, kau rasa kau rapat dengan colleague. Tapi dia punya chain of thought, dia punya cara pemikiran dia kita tak kontrol. Dia kasih kau. Engkau tengah bingit, dia masuk je. Dia feed kau. Engkau pun pula dah kena feed kau makan dia. Paling kau hentam kau punya partner. Itu satu noise yang aku feel that one first boundary itu paling important. Kan? Pasal kalau kita tahu itu, aku rasa the rest kita akan ada lebih kesedaran. Tak ada cerita sikit je problem lah. Siul lah seketul semalam. Mak aku balik rumah, aku punya wife macam ni. Siul lah dia macam gitu kau punya wife. Kau buka aib number one. Dia tahu siapa cerita kau. Kan? Dia tahu cerita kau. Engkau confirm dia tak cerita orang lain. Cakap dengan dia tu kan, kau tahu dia tu no gini. Dah cerita pula dah spread. Lain satu, kau dah bikin ni tai, kau dah ni. Dia pula advice kau yang bukan-bukan. Dia cakap dengan kau, siul lah kalau aku kau dengan my wife ni macam mana. Habis tak boleh aduk. Apa Syah gini. So, dia bukan building you up, tapi dia runtuhkan kau lagi. Patutnya sebagai kawan dia cakap, okay dok, ini problem yang kau sebenarnya sebagai Amir kau patut ni macam. Tahu kau tak boleh. Mungkin kau didik dia kurang ke. Jadi dia baik. Betul. Kan? Tapi sekarang kalau kau dapat yang satu how, dia yang cakap ni macam kau pun mampus. Ketek-ketek lah. So I feel ini kau settle dulu. Kan? Baru kau then pasal boundary dia banyak tau. Work boundaries, home. Home kan, pictures, posting. Semua online. Online present. So I feel kau settle ni dulu. Kau jangan cerita. Bila kau jangan cerita, kau mau reserve tu. Then in terms of kau nak portray bukan-bukan pun kau control. Ni tak boleh sah. Ni people cannot see. Right. RA. Ni people cannot see. Ni mana boleh saya aku post ni macam dia when it comes to, we talked about the noise part just now. I just address a little bit one. Aku just need your opinion with regards to this and so dah make noise. Sekarang aku complain dengan kau pasal apa ni bini aku Aku dah complain kau pasal bini aku. Tiba-tiba sekarang kau berbual dengan bini aku, cakap kau jangan buat macam gini, Fatah affected tau kau buat gini. Cakap sekarang Wan tak kasih gigi dia bogey dah baik Syul. Tak ada. Mana boleh Wan approach kau kau nampak macam mana tadi Wan? So macam mana pada kau pendapat kau about this? Because dia cerita dengan kau pasal common dia wifi example. Lepas tu konon aku wife dia lah. Lepas tu kau datang kat aku, kau cakap kau mana boleh buat Fatah ni macam. Macam kau boleh ke kau datang kat aku macam gitu? Aku dengan Fatah apa members je. Members lah. Kau members dengan aku ke, kau best friend dengan aku ke? Sekarang jadi kau pun kenal aku. Kau kenal ni. Aku tak. Tapi kalau buat gitu apa pendapat kau? Boleh ke? Itu dah apa tu? Dah cross the boundary lah. Kan? Tak boleh Fatah. Aku mesti sound cakap kau siapa Syul kau nak pergi berbual dengan aku pay wife. Ini aku share dengan kau gitu-gitu kau je. Siapa? Betul tak? Kan? Engkau zip kau jaga kau tak ada, dalam dulu. Aku ingat kau share dengan aku. Jadi aku macam best friend dengan kau. Aku kawan dengan kau. Kau jangan pandai-pandai. Betul tak? Ini kalau aku pun aku zoom. Confirm yang cakap kau jaga kau punya suara dalam lagi baik. Jangan kan? Okay, ini kita berbual pasal kawan. What about family? Family members. The same thing. Tapi family members. So sekarang kawan tak boleh Kita kawan kita kan tak ada cara macam tak ada cara Cannot. Cannot ni personal tu. How rapat pun susah. Tak even best friend pun pada aku macam. That's why kalau aku kalau even let's say contoh kau ada problem. Kau cerita dengan kawan kau, tak boleh solve, dia tak boleh kasi kau concrete advice, aku will seek counselor lah. Aku need external. Okay. What if kan macam tadi kawan. Habis kan family. Perempuan perempuan dengan perempuan. Sekali perempuan ni bilang lelaki ni pun sama lah. Dia siapa? Macam perempuan tu bilang dengan lelaki dia suruh berbual dengan kau macam tu lah. Tak, perempuan tu approach demi husband lah kira. Tak, perempuan tu approach husband dia punya best friend lah. Untuk best friend dia bilang dengan okay, let's say sekarang aku approach bini kau. Okay, aku cakap dengan bini kau, kau ada problem dengan kau pay wife example.
Tak. Kau tengok aku pun dah Kau confused. berbual Bukan lah, sabar. Kasih aku slow down sikit Kita Okay. mau speed. Tak boleh. Speed dah balik lah. Dah balik. Hari tu dah datang Singapore sekejap je. Fast. Speed betul. Laju betul. dia dah balik. Sorry. Okay, kau dah dapat belum? Kau kita speed kau jalan Jangan lah. sabar. Kau fikir Kau nak ikut speed. Bukan. Aku nak slow down sikit. Pasal Okay. korang dah ni dah macam Masa dia Eh. boiling dah weh. Nampak Dia kasih senario panas. Nampak? Dia kasih senario Hak tau, jadi. dah bingit. Okay, let's say korang dua best friend. Aku kahwin dengan Noh. Okay. Tapi sekarang aku tak boleh get the So message sekarang across. kau Sabar kasih aku tak ngomong tahu perempuan. ni laki ke perempuan? Tak ada lelaki, kau dua no lelaki. kau perempuan lah. Dua lelaki. Dua lelaki kau perempuan. Aku So aku kahwin dengan Noh. Aku tu korang dua best friend. Jadi aku tak boleh get aku punya message across kat Noh. Noh tak nak dengar. Degil. Aku cakap dengan kau. Tolong aku boleh tak? Kau cakap dengan Noh macam gini. Itu macam. Tak, pada aku pun still need presence. Aku akan cakap macam Fatah, kenapa kau nak berbual dengan aku, dia tak boleh buang dengan aku ke apa? Oh, that means tiga-tiga tu duduk sama-sama lah. Then maybe can. Tapi nak kena ada approval lah. Okay, example lah. I think we got a problem. Gini. Then kena kau explain lah. Then why not we have someone? Baru okay. Baru macam like a counsellor tau. Tapi kalau dia bias, dia ada biasness, dia tak boleh pakai. Macam mana aku nak pakai dia? Sekali dia bias towards, kau minta dia tolong lah, dia punya biasness towards aku. Tak boleh. Dia nak kena very very equal, fair. Kalau tidak, tak fair. Tu tadi kau next kau cakap pasal family pula. So sekarang kau bilang example parents ke untuk masuk campur lah. Parents ke family members lah. Let's say aku dengan wife aku ada masalah, so aku tell my mother or my mother-in-law macam to come in to the picture. Kalau aku rasa that is a better way of approaching, which is also dorang pun tak nak masuk campur. Correct. Tapi it depends on macam mana aku nak cakap tengok the parent macam mana. Betul. Ada macam kita, mak kita sendiri kadang terlalu pro kita, end up isteri kita jadi salah. Tapi the best cari professional lah. Pun poison tu. Dia gini. Memang aku dah cakap dengan kau, isteri kau problem. Engkau degil Fatah. Aku dah gini. Lah kau pun gini. Lah kau pun termakan. Betul juga dengan kau betul juga dah problem. Dah lepas tu kau treat kau punya wife differently. Tapi kalau kau jumpa mother-in-law pun problem juga Dua-dua problem. Kadang-kadang mother-in-law pro kau. Banyak pun mother-in-law yang pro dia punya menantu daripada dia punya anak sendiri. Aku tahu memang anak aku memang macam gitu. Aku rasa kalau mak aku masih ada pun mesti dia pro. Aku kalau komplain pun mesti aku yang kena amput. Yalah, dia tahu kau apa. dia beranak dengan kau, dia tahu kau. So I feel end of the day, as long as that someone is close to you, is challenging. It's challenging. Banyak kita jangan cakap kita mau cakap habis. Berapa banyak yang tinggal, yang menantu perempuan yang tinggal kan dengan the guy the in-law kan, selalu mesti ada problem dengan the mother. Dia bukan actually perempuan dengan perempuan punya problem, because your mother still want the best for you. So in a way training the ini. Tapi ada juga yang horror story yang kau dengar, bukan horror ada juga cerita yang kau dengar kayak cocok, kau isteri macam gini tak boleh make it pecah. Takkan dia tak gini. Dia tak tahu jaga kau ke apa? Dia tak tahu jaga kau. Aku jaga kau berapa tahun gini untuk kau pergi dengan perempuan macam gini. Mampus. Tapi kau dia tak nampak yang struggle wife kau yang ni hari tu, yang wife kau penat ke apa, nampak macam gitu. Jadi kadang-kadang I've seen some scholars, they advise to stay away kan. You have your own house. Tapi aku nak berbual dengan orang yang aku comfortable lah. Aku sekarang ada masalah. Aku punya marriage ada masalah. Aku nak berbual dengan orang yang aku rapat. Aku just want to let it out. Kalau berbual, let it out. Just to listen, I think lain lah. Lain. Kau tengok, if let's say you have a problem, you let it out to macam let's say someone that you are close with Macam kau sekarang dengan Taufik Batisa kau dah dapat kan. Janganlah Rambut nama. Aku nampak korang fist bump semua dekat stage. Macam asap-asap semua keluar. Aku tengok jalan. Mata merah.
Mata merah. Mata merah. InsyaAllah. Tak ada. Tak, tapi betul kau Aku support kau. Aku follow kau tau. betul apa? So macam kau bilang ada cerita macam itu, macam from his perspective, dia kena come back with kau with an advice to build kau punya relationship out. Better, correct. And without even pergi siapa isteri kau ke, kau salah ke kau betul ke. Ni counselornya point of view. Counselor must always listen to korangnya situation and make Access, correct. and Both. make you all come out with a solution yourself. Ah. You know, okay, this is the one. Okay, this is the one. Okay, where's the meeting like? What do you guys think about this meeting like? Can you all work together? Itu dorang cuma susun-susunkan korang je. Pasal dua-dua emotionally involved. Kan? So counselor tak ada emotion. Aku tak kenal korang, aku nak kena dengar. Oh, identify the problem. Tak, tapi okay, the problem is apa tau? Ni sekarang dah professional help. Aku tak nak professional help. Aku nak apa tau? Aku nak berbual dengan someone yang aku Boleh. yang Provided Ditu kau tahu dia punya advice dengan kau, dia tak ada toxicity. Dia memang kira engkau betul ke engkau salah pun kau kena juga. Kau faham tak? Untuk kasih engkau kesedaran. Ni macam members boleh pakai. macam kau. Kita more direct. Kita tak boleh dengar. Pasal aku grow up tak ada. Aku grow up macam aku tak pergi kat orang. Mak aku gini, bapak aku cakap, then you think you're right? Have you look at yourself in the mirror for you to be able to say all of this stuff? Alamak, kau jam apa? Baru aku nak kena tengok, aku identify apa kau punya problem dulu. Baru kita boleh pergi sana. Then bilang kau, okay, how do you remedy or mitigate this problem? Tapi kalau kau pergi any how, dia pro kau gila babi. Sure lawan, kau pay wife rabak. Pecah siap ni. Kalau gua lu, gua tinggal lah. Itu kau faham? Mesti ada punya bedek tak ada lah Syah. Ini kau berbual time matai okey lah. Ni wife apa kau nak kena salvage ni problem. Mesti dia cakap sure lah Wan, dia buat kau ni macam jalan Syah. Kalau aku jalan. Kalau kau ini aku aku tak nak jalan tu pasal aku datang kat kau. You know, it's important to dengar both side of a story juga. Kau dengar satu side, kau can have a misjudgment. And it is also important kan, to put it into words. Apa kau punya statement? Because kau tak mau lari daripada statement. Kau kalau lari daripada statement korang dua, then how do we make a proper assessment over here? Correct. Tapi kalau listen from both punya story, dah tak cross boundary ke? Tapi actually Ustaz Fatah, aku cakap kau satu. Kadang-kadang kau dengar daripada satu kau dah boleh tangkap. Pasal dia ni tengah emotional. So kau nak kena a bit quick-witted, kau nak kena tangkap tu ni. Kenapa wife dia act macam ini? So kau nak kena prompt dia. Kau dah tak payah dengar sometimes. Kan kau dah boleh tangkap. Cakap ni pasal kau gini, tu pasal wife kau react macam gini. So always to the person that you are talking Correct. to, how do dia, you... Kau nak kena kenakan dia dulu. Asal kau kena react, kau kena buat. Contoh aku kasih saja satu contoh apa wife dia ungkit. Dini pun ungkit. So apa penyelesaian dia, apa problem dia? Kau pun ungkit. Dia makin react So problem dia, engkau educate dia yang dah lah, yang benda yang kita ni kita tinggalkan. Kita tak payah cakap. Reason being is that kita buat ni dengan sepenuh kita punya hati. Kenapa kau nak ungkit? Kan? Macam contoh aku akan counter, aku cakap, kau nak tanya aku apa yang kau boleh ingat. Kau punya salah. Aku tak ingat. Kau tahu pasal? Pasal benda tu aku tak perlu nak ingat. Aku nak jalan dengan kau clean slate. Benda tu pun dah lepas. Why should I remember? Jadi aku educate dia. So sekarang kalau kau pun sama revengeful, dia pun revengeful, bila nak game Syah? So aku tak cakap dia salah, aku cakap kau salah dulu. Pasal kau pun sama. So aku akan tackle dia dulu. Once aku dah boleh tackle kau, then kau dah sedar, then kau will use that to tackle your wife Betul apa? Or your spouse Pasal kalau kau tak react, kalau kau tak boleh show, wife kau akan cakap kau pun sama. Apa beza dia? That's a good technique aku learn something today. Pasal aku will always do that. Aku will dengar. Aku tak nak dengar both. It's difficult. Like he say, you can also boundary. And takut aku pro. Aku takut aku pro dini kan. Contoh sekali dia punya wife react ke apa. Kalau aku cakap, alamak, dia ni kau depan orang pun kau gini. Aku boleh emotional. So aku tak perlu. Aku dengan kau je aku boleh tangkap. Oh gini. Contoh sure lah aku keluar dengan wife aku dia tak tahu pimpin lah tangan aku. Habis lepas tu apa gini-gini.
Habis aku akan cakap dengan dia, habis asal kau tak boleh angkat pimpin? Takkan aku asyik buat, dia tak salah pun kau buat. Betul. Asal kau nak kira? Then sambil kau pimpin tu cakap sayang, kalau kita pimpin gini manis. Put in words lah. Jadi kau masuk dalam otak dia yang gini. Sayang, you tahu tak asal I suka pimpin? Best lah, rasa macam time dulu-dulu kita. Okay apa? Women like that apa? Electric Kan? energy Asal, tapi kau rather than do that, kau mesti cakap, sial lah kau punya bini ni macam sial. Jalan pun tak mau pimpin, tak mau ni. Takkan kau mau bikin sial selalu. Salah. Kau dalam ni relationship, marriage untuk apa? Untuk nak apa? Untuk compete apa? Siapa start dulu, siapa... Kan? So rather than you start, but you educate. Kau selalu cakap apa? We need to educate apa? Kita need to educate. Pasal kita the less emotional. When we are sensitive, then how do we overcome those things? Is by educating lah. And aku tengah feeling this way. How do we address this matter to make us feel better together? Macam gitu lah kan. So Wan, macam mana kalau post-post social media? Macam Fatah cakap semua. Apa pendapat kau? Baring-baring ni aku tak pernah encounter. Aku susah nak relate pasal aku tak encounter. But yalah, aku believe kau kan lah takkan encounter. Ada banyak apa maksud orang punya. Macam kau tengok macam you see macam this should be a boundary punya. Shouldn't be posted. Aku jarang ada, bila aku scroll Instagram, aku jarang ada nampak macam judgmental lah. Aku just macam okay. Aku just let it. Aku bagus, tak pernah bagus. macam, aku jarang tengok macam sial apa sial ni jarang lah. Sometimes I do, but usually dia not relationship ni benda. It's just that dia ni patut buat gini ke. Tapi kalau kat rumah macam tadi Fatah cakap, kau dengan kau berbuang dengan kau perempuan kau, habis kalau wife kau buang kau lelaki dia, boleh ke? Belakang curtain punya. Dia ni belakang curtain. Aku belum jumpa lah. Dia aku rasa dia bikin lah dia ni. Tak ada lah. Aku nampak tu lah. Tak lah. Aku tak boleh berbual belakang curtain. Besar sangat. Dia nampak shape pula. Tapi macam mana kalau yalah, macam but aku rasa as long as korang ada opposite gender punya kawan, then there need to be a boundaries lah. Pada aku, then going out lunch together during office hours, aku have no issues tau. Aku tak ada any even berdua-duaan. Aku don't have that ni lah. Unless kalau macam kau ternampak kau as a husband ke, kau macam ni macam lain macam, then because aku trust dia. But kalau kau cakap after work korang keluar pergi dinner 2 orang, then maybe aku ada some tu kira questions. standby makan kasut lah. Aku ada some question lah. Size apa? Kalau size 9 aku boleh pakai. But aku very grateful that aku punya wife don't have much Alhamdulillah. male friends lah. Dia punya male friends mereka aku tahu. Dia semua pun budak kerja lah, colleagues. Whereas aku pun don't have many female friends lah. Aku ada a situation, aku pernah datang wedding whereby this lady kan have dia punya bridesmaid kan. Dia ada bridesmaid dia kan. Tapi dalam bridesmaid ni ada yang lelaki yang macam lembut sikit. Macam itu. What's your opinion on this? No. So bridesmaid tapi ada jadi bila photo shoot and all, bila pakai makeup dalam bilik semua dia sebelah-sebelah. Diorang semua macam all together. Habis aku yang what happen if the husband macam tengok ni macam that is a guy what? Macam any other guy also can come into that room and just act tapi lembut aku dah sikit. tahu dia punya defense. Tapi dia lembut. Dia tak macam lelaki lain. Tak macam lelaki. Kita tahu dia punya defense kan. Pada aku tak lah. Tetap lelaki apa. Still goes both ways. Kau ada groomsman tak lah, ada satu. Ada satu perempuan dia macam perangai dia perangai macam kita tomboy sama sikit, dia gerik sikit. boleh. Tak boleh Tak boleh bhai. Pun boleh langgar, so dangerous. Boundaries kira is always boundaries dia kira merangkumi lah. A lot of things. Merangkumi semua. Menjaga hati partner kau. Korang ada tak soalan ke, encounter ke, share dengan kita. Share dengan kita. Jadi kita pun tahu. Not everything that we face, but certain things kita might terlepas atau korang tak agree dengan pendapat kita.
So why not korang share dengan kita lah. Kita pun nak conclude pun susah. Kan kita punya conclusion have boundaries lah. Jadi dia punya boundaries is kita sedar akan diri kita sendiri. Betul. Rather than kita cakap kau gini-gini, kita sedar. Once kita terjaga, kita boleh educate. Pasal kita ada point apa, aku tak bikin, kenapa kau kena bikin? Berserah pada Yang Esa, semua akan terjaga. Nampak. Skit punya line pun dah keluar. Skit punya line. Aku duduk dengan pelakon, aku dengan penyanyi aku stress sikit lah. Betul. Pasal aku belum ada sesiapa lagi. tapi tak apa. Aku to be honest, aku myself ni handphone ni pun macam-macam DM yang masuk. Kalau aku tak jaga boundaries aku pun kan, marriage aku pun Pasal dia ustaz, so orang akan nak tanya soalan-soalan. Kan macam-macam yang boleh aku tengok ni, aku access cakap ni statement ni kalau bini aku baca mampus lah. But you got to have a no, this one tak boleh cakap. Draw a line. betul. Draw a line to it, and you got to make it professional lah. You yourself got to reflect. Kalau you tak tahu, you tak ada pakai niqab kan, sekali you lepaskan je, sekali you let them, berkali-kali akan terjadi, and in the end you will at the expense of your marriage. Wan, ada last words ke apa? Tak ada lah Yalah. Tak ada. Emotional lah. Okay guys, so tak ada apa-apa. Kalau korang ada apa-apa, just DM kita ke apa kan, atau komen lah. Okay, with that kita end this episode. Till the next one. This is Be Real. Let's talk.